Hai kawan-kawan, apa kabar semua? Pada minggu ini, kita akan belajar tentang pengangkutan di darat ataupun kendaraan darat. Mari kawan-kawan mengikuti teacher. Teacher akan memperkenalkan beberapa jenis pengangkutan yang ada di darat. Jom kawan-kawan. Ini kereta. Kereta. Car. Car. Kereta ini berwarna merah. Ini kereta api. Kereta api. Train. Train. Kereta api ini sangat panjang dan laju. Kereta api bergerak di atas landasan kereta api. Ini motor pickup. Motor pickup. Motorcycle. Motorcycle. Motor pickup ini berwarna biru. Ini bus, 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 bus ini berwarna kuning. Ini basika, basika, bicycle, bicycle, basika ini berwarna hijau. Ini lori, lori, truk, truk. Lori ini sangat besar. Mari kawan-kawan, kita mengulang semula pengangkutan di darat. Ini kereta, car. Ini bus, bus. Ini pula kereta api, train. Ini basika, bicycle. Ini lori, truck. Dan ini pula motosika, motorcycle. Baiklah kawan-kawan. Masa untuk buat aktiviti. Okey, aktiviti pada minggu ini ialah aktiviti model jalan raya ataupun model lintas. Kawan-kawan boleh menghasilkan model lintas dengan menggunakan cardboard dan mainan yang berada di sekitar kawan-kawan sebagai hiasan. Ataupun, kawan-kawan boleh melukis litar pada kertas lukisan. Kemudian, kawan-kawan menggunakan mainan yang ada di sekitar kawan-kawan sebagai hiasan. Akhir sekali, kawan-kawan boleh bermain kereta mainan kawan-kawan di atas litar jalan yang kawan-kawan hasilkan tadi. Bahan-bahan untuk aktiviti, kawan-kawan boleh menggunakan cardboard, marker pen, watercolor set, kertas warna, gam, gunting, double tape, mainan kawan-kawan yang ada di sekitar kawan-kawan, seperti blok, Lego, dan kereta mainan. Inilah model litar yang teacher hasilkan. Bagaimana pula dengan model litar kawan-kawan? Jom kawan-kawan membuat bersama ibu bapa.
ataupun dengan kakak atau abang. Pada akhir pembelajaran, kanak-kanak boleh mengenali kenderaan darat yang telah ditunjukkan seperti kereta, bas, basikal, motosikal, lori, dan kereta api. Kedua, kanak-kanak boleh menghasilkan model litar dengan menggunakan bahan-bahan aktiviti yang diberikan mengikut kreativiti masing-masing. Itu sahaja untuk minggu ini, kawan-kawan. Kita jumpa lagi pada minggu depan. Terima kasih semua. Bye!